Assalamualaikum, apa khabar semua? Okay, hari ni Yasin tak mau sembang pasal digital marketing, Facebook ads, apa semua tu. Sebab dia dah hujung tahun dah. So basically, kalau hujung tahun, yang benda sinonim adalah zakat dividen. Okay, so memandangkan zakat dividen atau dua benda berbeza. So Yasin go kepada dividen dululah. So sebagai contoh yang baru-baru ni yang viral lah, 2-3 hari lepas. Viral lah tak pastilah, orang cakap-cakap lah pasal dividen ASB. So mostly ada seorang dua orang kawan saya tanya, okey tak kalau dapat 5% ni? Yasin pun okay. So Yasin buat video ni khas untuk apa, dan semua orang yang tengoklah video ni. Sebab personally Yasin nak bagi tahu jasa, Yasin bukan financial advisor. Kalau pun nak tengok betul-betul financial advisor yang betul-betul power kat YouTube, Dr. Adam Zubair dengan Financial Faizal. Itu dua-dua tu paling power dan senang faham untuk orang yang common, orang layman macam kita, orang yang biasa-biasa, yang senang faham. Mereka bukulah term-term yang senang faham lah. Okay, so bagi Yasin, kalau personally bagi Yasin, 5% dia berbaloi tak berbaloi lah. Dia bergantung. Kalau hang jenis makan gaji, hang jenis tak mahu buat bisnes langsung, berbaloi masuk 5% tu. Maksudnya hang masuk duit setiap bulan kat ASB yang simpanan kan, bukan financing yang simpanan. Berbaloi lah kalau hang jenis bukan kaki bisnes, hang memang full time kerja dengan orang. Maksudnya makan gaji, cukup bulan dapat gaji, so duit masuk sisi tu berbaloi. Sebab apa? Hang tak payah fikir, tak payah struggle nak cari duit kat mana. So tapi kalau siapa yang bisnes, dia berbaloi, tapi kalau boleh cari lagi better. Sebab apa? Bila bisnes 5% kita tak baloi. Okay, contoh okay, kalau yang sinjai ni, tempat orang sinjai ni, takkan sini untuk 5% lah. Contoh kalau harga dia, contoh harga dia RM20, 5% RM20 macam mana? So yang sinjai kau untung yang RM1 saja. Mau kau sinjai barang ni yang untung RM1? Mau tak? So kalau bisnes ni 5%, untung 5% ni sikit sangat. So hang mesti nak cari yang lebih. So okay, kalau bisnes, kalau boleh try cari buat bisnes yang lagi, yang boleh untung lebih daripada 5%. Kau tak, daripada hang penat-penat buat bisnes, biar hang masuk ASB. Itu solution yang sebenarnya. So yang kedua, kalau tak mau main ASB, ada banyak lagi banyak lagi financial kat luar. Kalau siapa yang suka pening-pening kepala, iaitu saham, crypto, IPO dan sebagainya tu, hati pening-pening kepala, apa boleh masuk kat situ. Tapi biasalah high risk, high return lah. So kena habak saya siap. Sebab ASB ni masuk dah fikir apa, busuk-busuk dapat dividen. Mau tak mau dapat dividen. Okay, dengan tabung haji lah. So yang kedua tu, ketiga, kalau tak mau lagi, satu lagi untuk orang macam Yasin. Yasin suka satu benda. Satu, Yasin jenis Yasin suka benda simple dan mudah lah kat Yasin. Bagi contoh, Yasin dah join Wahid Investment. Apa boleh tengok lah Wahid Investment untuk tahun ni. Bukan tahun ni lah, Yasin tak, Yasin sebab Yasin tak fan Yasin. Yasin tahu-tahu macam tu, dan Yasin tengok siapa lah Yasin tahun 2020 Yasin masuk, Yasin tak masuk. Tapi Yasin silap Yasin. Yasin masuk sekaligus lah, sekaligus. So 100 yang masuk, tapi faham. Okey lah, sepatutnya Wahid Investment dia sama macam ASB. Kena masuk setiap bulan-bulan, baru dividen tu nampak naik. Kesilapan yang singkat situ lah. Kalau tengok Wahid Investment, dia punya dividen ya 18%, tinggi kot. So katakanlah kalau apa macam tak puas hati dengan dividen ASB, tak apa, ASB kot continue sebab dia memang safe. Boleh try kot Wahid Investment. Benda ni senang lah sebab dia pakai robo advisor syariah. Dia dah kira semua, dah basically dah halal kan. So hampa dump in lebih kat situ. So dia buat lah kerja dia. So hampa tu susah fikir. So sesuai lah untuk orang macam Yasin dan siapa-siapa yang malas nak fikir macam saham, crypto, apa lagi, IPO, apa semua-semua tu lah. Yang benda-benda lain yang memang betul high return semua. Tapi untuk bagi si Wahid, kalau compare dengan Yasin, tinggi dah, dalam beza 38%. Okey lah, tak payah benda kepala kan. Tapi Wahid dia ada naik turun lah. So kalau apa nak tengok macam mana cara nak main Wahid, apa boleh tengok Dr. Adam Zubair. Dia ada cerita pasal itu, memang faham penuh information semua kat situ. Okay, so kalau siapa nak install Wahid, apa boleh tengok link kat description kat bawah ni. So kat situ boleh install dan dapat, tak silap dapat RM10 ke tak, Yasin tak pasti. Tapi macam tu lah, apa boleh tekan link kat bawah ni dan install sebenarnya Wahid. So itu saja nak share, dan hopefully hampa dapat something. Dan macam standard kalau orang cakap, don't apa, kalau orang bisnes lah, don't put all egg in one basket. Jangan letak semua duit dalam satu tempat. So katakanlah apa, ASB dah ada
Okay, cubalah expand, buka satu lagi wahid, expand satu lagi tabung haji, expand banyak-banyak. Tak apa, walaupun orang kata, alah, sikit je retail. Tak apa, janji ada. Ha, itu je. Dia sebenarnya, duit investment ni, duit pelaburan, kalau tanya si, mesti suka guna duit yang lebihan. Jangan guna duit simpanan. Ha. Takut apa-apa yang terciduk, ha, tiba-tiba main wahid. Negatif. Ha, mampu hebat. So, try pelan-pelan. Maksudnya 30 ni pun okey. Tapi basically ni yang senjata wahir investment. Ada banyak lagi. So mungkin ketang-ketang lah. Ataupun hampa boleh tengok lah follow sifu-sifu yang power ni. Seperti Dr. Adan Zubir dengan Financial Faiz. So hopefully hampa dapat something. Kepada siapa yang kecewa dengan ASB tu, inilah salah satu solution lah. Boleh try. Boleh try. InsyaAllah. Semoga video ini bermanfaat. Kalau siapa rasa video ini bermanfaat, boleh like, komen dan share. Komen kat bawah dan share kepada semua ramai supaya sama-sama kita dapat manfaat. Dan apa lagi video yang hampa boleh buat? Apa lagi video yang hampa nak Yasin buat? Berkomen kat bawah. InsyaAllah saya cuba buat. And then, itu saja kot. Bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya. Yeah.